sejiwa. Malaysia menggesa rakan ASEAN bersatu mencari penyelesaian berhubung pertikaian wilayah di Laut China Selatan dengan China. Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman menyatakan hasrat itu pada hari pertama mesyuarat menteri-menteri luar ASEAN ke-48. The issue of South China Sea is a prime example. ASEAN can and should play a vital part in effecting the amicable settlement, one that respects the dignity of each nation. Above all, we must be seen to address this issue peacefully and cooperatively. We have made a positive start, but we need to do more. Let this be the day we say we'll do more. Dalam pertikaian itu, China menuntut sebahagian besar kawasan di Laut China Selatan dan menolak tuntutan Malaysia, Vietnam, Filipina, Brunei dan Taiwan. Laut ini menjadi laluan perdagangan penting dengan jumlah nilai dagangan yang melaluinya dicatat sehingga $5 trilion setiap tahun. Jangkaan untuk mencari jalan penyelesaian terhadap isu ini amat tinggi dalam kalangan negara yang terlibat, walaupun Naib Menteri Luar China Liu Zemin yang juga menghadiri mesyuarat ini berkata yang isu pertikaian tidak sepatutnya dibincangkan dalam mesyuarat serantau.